frutas, apple or grape, grape or apple. Ganja, locos, kanumerasan, tanpusto, bonito. Layuk-layuk deh itu. Kau kembali ke kau nere. Kau nak ke sore ke lawan? Ah, ansana siapa ini ra? Entah dia. Baik. Kita ni gaya. Ya mana Yuta? Ah. Ayan, yun ito mo daan. Kianan padok suba. Iya, sabiyo. Asag naong sa baboy ay ha? Kali kena saya dua dagat memang good nak. Masih berikut dah nak. Dua mentas dagat. Wah, lebih kesuka sangin oh. Biyaan mong gusto kong nawala naman ang mga kauban. Na. Nangihi ako nawala. Biyaan may nung gusto. Allah, kadagdan magdala na na eh. Asa mo ni Agi? Hey! Asa mo Agi? Are di eh. Apa ini kau kena straight? Oh, mana hilang ribir? Hah? Asal ni sila depita? Asal mana agi anda di Daniel sila? Ribir. Dah kena ligo. Asal dia tak? Asal dia mau agi? Tak. Atau dah testingan? Laum, buat laum. Tegasa man. Ha? Ini lah kayak babahan teka. Okay, aku belahan saya nih.
Memang lama-lama mani. Lagi on. Aku ada manusia pegetan. Wah coba. Ikau ganti ya. Habis dah ni. Nah, kamu nas. Nah, bisa melakukan sekolah reka. Muntis ni. Oh, muni subak dari. Biar aku hilang subak. Oh. Pegetan mah. Kadu mung ni sawar. Abi mana aku kadang naik, kadang lagi anan banget. Abi nak udah ulur di tu sudah clean bagai. Dayum deh. Ang bayu tu agak pedungan nih. Ada punya janji. Oh, sono Demiron.